الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi 'allama bil qalam 'allamal insana ma lam ya'lam. Fadhalus salatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du, yang saya hormati lebih semuliakan ketua kampung, yang saya hormati tuan-tuan imam, tuan-tuan bilal, tuan-tuan haji, puan-puan hajjah, ibu-ibu, bapak-bapak, anak-anak, hadirin, hadirat yang dirahmati Allah sekalian. Alhamdulillah, syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Dengan izinnya, dengan sifat rahman dan rahimnya, dapat sama-sama kita hadir dalam majlis ilmu. Mudah-mudahan kuliah kita pada malam ini mendapat barakah, hidayah, inayah daripada Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan ianya menjadi bekalan kita di akhirat insyaallah taala. Jadi kita sambung kuliah kita, iaitu pasal yang ketiga muka surat 49 pada menyatakan adab mandi junub. Jadi kita pasal mandilah. Namun ada sedikitlah persoalan tentang wudu. Jadi kita bincang sikitlah berkaitan dengan wudu, iaitu berkaitan dengan apakah hukum orang perempuan yang dia haid itu dia berwudu. Itu kan, itu soalan-soalan biasa sebenarnya. Namun ini cerita fikah sikitlah, ya. Jadi boleh dilihat di dalam kitab Majmu' Syarah Muhazzab, Imam Asyirazi dia kata, jadi memang larangan perempuan berwudu itu beberapa kitab fikih ada menyatakan sama ada apakah itu memang haram mutlak ataupun itu disebut sebagai larangan supaya tidak melakukannya, ya. Jadi pertama ada 3 perkara, salah satu la tuqarribumul malaikah. Ya, ada 3 perkara yang tidak didekati oleh malaikat. Ini cerita sebelum hilang kita wudu sikitlah, ya. Pertama, khifatul kafir, ada 3 perkara yang tidak didekati oleh malaikat, yaitu mayat orang kafir. Wal mutadammihu bil khuluq, orang yang berlumuran wangian khaluk, ya. Dan orang yang berjunub kecuali dia mengambil wudu. Maknanya wudu ini memang kalau kita dalam keadaan berjunub, kita tidak berwudu, maka malaikat tidak akan menghampirinya. Kita tak tahu wangian khaluk itu apa, saya cari pun tak jumpa, ya. Jadi 3 perkara ini, mayat ini tidak akan didekati malaikat, ataupun perkara ini tidak didekati oleh malaikat. Yang pertama, mayat orang kafir, memang malaikat tidak akan dekat pada orang kafir yang berlumuran dengan wangian khaluk ini, saya tak tahu apa, ya. Dan orang yang berjunub kecuali jika dia mengambil wudu. Jadi wudu ini penting. Jadi orang-orang yang berhaid ini apakah dia boleh berwudu? Itu masalahnya. Jadi kata Imam Syirazi, idza hadatil mar'atu harumu 'alaiha at-taharah. Jika sekiranya seorang perempuan itu dia haid, maka diharam baginya untuk dia berwudu, bersuci atau berwudu. Kenapa? Li'annal haidha yujabu taharah, kerana haid itu mewajibkan mandi. Wa ma aujabat tahara man asihataha laka khurujul baul.
Apa yang wajib seseorang itu bersuci, maka ia menghalang sahnya perbuatan bersuci tersebut. Ya, maknanya apa? Kalau perempuan ini berwudu pun dia tidak boleh mengangkat hadas. Sebab itu dilarang. Ya. Kalau perempuan dia haid, dia berwudu sia-sialah. Sebab dia berwudu kerana nak buat ibadah. Padahal dia tidak boleh beribadah. Gitu. Kalau dia berwudu juga, maka ada dua keadaan. Pertama, larangan kalau dia buat sia-sia. Dalam kitab Imam Asyirazi kata, ada dua bentuk larangan. Pertama, haram itu disebut tak sah lah kalau dibuat pun. Gitu. Kenapa tak boleh dia berwudu? Kalau dia berwudu pun nak niat ibadah, maka tak boleh pun. Gitu kan. Dia berwudu. Wudu tujuan utamanya adalah untuk mengerjakan ibadah, baca Quran, sembahyang, pegang Al-Quran, masuk masjid itu sunat berwudu kan. Tapi dia tujuan beribadah. Maka kalau dia buat pun tak boleh buat ibadah pun. Gitu. Sebab itu dilarang. Khawatirnya dia menganggap itu jadi permainan dia, jadi main-main. Itu yang dilarang. Kedua, haram dan berdosa. Kedua ada dua pendapat. Pertama, haram itu kalau dibuat sia-sia lah. Maksudnya kalau ada perempuan-perempuan yang haid, dia berwudu, laranglah dia. Kecuali kalau dia berwudu tanpa niat ibadah. Itu boleh. Faham? Dia berwudu, wudu biasa, tapi tak ada niat pun nak angkat hadas kecil. Faham tak? Adanya, dia saja berwudu, dia basuh muka, basuh tangan, basuh kaki, basuh kepala, basuh kaki. Tapi tak ada niat apa pun. Itu boleh. Cuma ada sebagian pendapat ulama, kalau dia sekadar untuk buat tidur. Untuk tidur biasa, orang yang mengerjakan wudu waktu dia tidur, maka sebagian ulama kata membolehkannya. Tapi bukan niat ibadah kan? Niat tidur saja dalam keadaan berwudu. Maksudnya ibadah ni apa? Nak baca Quran, nak sembahyang. Malah ada sebagian ulama yang kata Asyirazi ni, kalau tujuan dia untuk macam mandi, dia haid, dia mandi macam orang tawaf. Tawaf tak boleh, kena ada wudu betul. Tapi yang pergi ke mana? Safa Marwah, kena wudu tak? Tak wajib kan? Maka perempuan yang dia Safa Marwah tu boleh pergi tak? Dalam kitab disebut kalau dia sekadar membuat perkara biasa yang bukan berbentuk ibadah, boleh. Dia pun tak faham macam bentuk ibadah. Dalam kitab ni disebut sekiranya dia bukan berbentuk ibadah, boleh lah. Macam mandi hari raya boleh tak? Dia tak boleh sembahyang pun. Mana selagi bukan berbentuk ibadah, maka dibolehkan. Gitu. Susah juga nak faham. Sebenarnya ni kemuskilan yang pecah pendapat ulama yang banyak. Namun tidak dilarangan makruh, maka tak boleh gitu. Tidak boleh perempuan itu dia berwudu kalau dia tujuan utamanya nak mengerjakan ibadah. Sebab itu tidak bolehlah dia berwudu. Sebab senang cakap beginilah. Selagi berbentuk ibadah, maka dia dilarang. Gitu. Kenapa dilarang? Sebab dianggap mempermain-mainkan ibadah itu. Kalau dia berwudu pun tak guna apa-apa. Maknanya perbuatan-perbuatan buruk. Kita sebut lagi kitab Majmu'. Hal ini kerana dia boleh dikiaskan dengan perbuatan bersuci sunat yang lain. Maknanya sekadar melalukan air, itu boleh. Kalau kita contoh kita berwudu tapi bukan niat ibadah, macam mana? Saya pun tak faham. Dia berwudu tapi bukan niat ibadah, boleh tak? Macam tadilah, mana tidur boleh tak berwudu? Kerana ibadah pun untuk sekadar tidur kan. Sunat hukumnya berwudu sebelum tidur. Maka itu dibolehkan kata ulama selagi bukan bentuk ibadah khusus macam sembahyang fardu.
memegang Al-Quran, memang terang-terang tidak boleh pegang Al-Quran kalau dia tidak berwudu, ya. Itu satu soalan. Ada yang kata pula wudu itu disunatkan kita. Ada soalan yang orang soal saya lah, ya. Wudu kita disunatkan minum air lebihan wudu. Sunat. Bang. Saya pun carilah kitab yang mengatakan boleh dalam kitab Mausu'ah Fiqhiyah ni, Al-Kuwaitiyah ni. Dia kata ulama Syafi'i dan Hanafi ni menganjurkan supaya air bekas wudu diminum sewaktu setelah melakukan wudu. Kalau kita ambil wudu, ada air lebihan itu, maka sunat kita minum itu menyembuhkan penyakit. Faham tak maksudnya? Maksudnya kita ambil wudu, ada lebihan air. Saya pun tanyalah beberapa ustaz, masuk lebihan air. Contoh kita ambil air dekat baldi kan. Bila ambil air, kan ada balon air kat dalam baldi itu. Maka sunat diminum sedikit. Sikitlah minum. Kerana itu menyembuhkan penyakit. Tapi dalam kitab, kalau dari ulama-ulama ataupun ustaz-ustaz Wahabi kata itu tak boleh, tak ada dalam sunnah. Tapi bila saya buka dalam beberapa kitab pandangan Hanafi, ulama Syafi'i, maka boleh. Malah hadis dia kata nasul Hanafiyatu wasyafi'iyatu ala anna min mustahabbati wudu ay yashrabal mutawaddi'u aqiba faraghi minal wudu. Ulama Hanafi kata sunat menegaskan bahawa dia di antara kesunahan wudu ialah orang wudu minum bekas air wudu itu yang berlebihan dari wadahnya. Jadi kalau kita pakai paip tu kan tak ada bekasnya kan, boleh minum tak? Sunat minum air bekas wudu, kan air paip itu kan bekas wudu. Jadi selagi namanya bekas wudu minum, dia menyembuhkan penyakit. Kalau kita ada penyakit, apa-apa penyakit yang berat, atau penyakit-penyakit yang berat lah, atau apa saja penyakit, bekas wudu tadi, yang lebihan air itu, maka boleh diambil airnya untuk minum sedikit, sebagai ubat. Gitu ya. Kalau dulu guru saya ke sana, untuk anak-anak yang nakal, saya belum pernah buat tadi. Tuan aku nakal gak ni? Belum pernah buat. Air wudu basuhan pertama itu, kan basuhan pertama kan ada air wudu tu yang jatuh sikit tu. Minum airnya. Yang dibasuh bagian muka tadi. Basuh muka tu ada jatuh tu, ambil sikit, minum airnya. Ataupun disimpan, diambil bagi minum anak. Campurlah dengan air apa, campurkan. Itu pun sebagai ubat keras hati. Sebagianlah. Mana basuhan yang pertama di bagian muka saja. Basuhan pertama, air yang jatuh itu diambil, kemudian dimasukkan dalam cawan ke bagi minum anak-anak ni supaya dia terang hati je lah. Gitu. Ataupun dia hatinya tak keras hati, dengar kata gitu ya. Ya. Kan dia air basuhan pertama kat wudu yang dekat muka. Maka dia ambil yang jatuh tu, ambil airnya. Kalau hati kita ni mungkin keras hati, minumkan sedikit lah. Minumkan sedikit. Maknanya bukan bulan puasa lah, betul tidak lah. Maknanya bukan kita minum satu gelas, tidak. Sekadar minumkan saja beberapa titik. Macam itulah. Kalau kita niat nak pandai anak ke, pasti itu ubat. Bahasa pertama itu ubat. Itu guru saya dulu katalah. Dan ini pula dalam kitab ni, bila orang tanya betul ke air wudu itu bekasnya diminum sebagai obat, ada dalilnya ni, di kitab Mausu'ah Al-Fiqhiyah Al-Kuwaitiyah. Ada dua ulama mazhab Syafi'i dan Hambali ni, kata apa, Hanafi dan Syafi'i ni mengatakan sunat. Kenapa? Dikata minal ma'il ladzi zada fil ina'i lima warada an Ali radhiyallahu anhu. Ini daripada Ali bin Abu Thalib, kata dia. Maknanya dia sebagai ubat.
Wa mimma jarabathu anni idza asabani maradun absidu. Termasuk hal yang telah aku coba, ini kata Abdul Ghani An-Nabulisi dalam kitab Raddul Mukhtar. Dia kata apa? Wa mimma jarabathu anni idza asabani maradun absidu. Termasuk hal yang telah aku coba ketika aku terkena suatu penyakit, kata dia. Al-istisqa'i bi syurbi fadlir wudu. Dia kata, maka aku berniat menyembuhkan penyakit tersebut dengan minum bekas air wudu. Kemudian kesembuhan berhasil bagi aku. Sembuh lagi. Kenapa? Dia kata, ini kebiasaan dengan berpegang pada sabda Nabi dalam pengobatan Nabawi yang sahih itu. Maknanya, Nabi pun pernah kata, bolehlah. Maknanya kita disunatkan minum air wudu, basuhan yang bekas air dalam wudu itulah. Boleh faham Itu maknanya ada yang mengatakan begitu. Boleh, maknanya dosa pertama tu kita ambil, kita minumkan. Gitu. Dekat sini dalam hadis yang kedua ni, bukan hadis, ini kitab mazhab Hanafi dan juga Syafi'i. Ulama Hanafi dan ulama Syafi'iyah, dia kata sunat bekas wuduk yang, contoh gini, kalau tuan-tuan nak sembuh sakit, contohlah ada penyakit, tuan-tuan berwudu dalam, ambil air, masukkan air wuduk dalam baldi contohnya kan, ambil air itu basuh muka, lebihan wuduk yang tinggal itu dibuat minum. Boleh buat minum. Wallah, pasal dia lagi berkata lebihan wuduk tadi. Itulah. Tapi kalau saya tengok dalam satu lagi guru saya itu pesan, yang jadi ubat ini basuhan wudu yang terjatuh itu. Disebut lebihan wudu yang jatuh. Air melekat kan, lebihan wudu itulah jadi ubat. Jadi sembuh sakit bagi orang yang keras hati. Boleh cubalah. Kalau saya cari syarah dia dia kata lebihan wudu dalam bekas wudu. Itu. Maknanya dalam bekas wuduk, tadi dalam contoh air ni, kita ambil wuduk guna air ni, ada lebihan dia tu, minumkan. Itu pula, dua-dua boleh buat lah. Maknanya yang tadi basuhan yang pertama, ambil airnya pun jadi ubat, sembuh penyakit, sembuh hati-hati yang keras. Yang kedua ni pula, dalam Syafi'i dan Hanafi, berdasarkan dalil ini, dia kata, lebihan wuduk dalam bekas wuduk. Boleh dibuat minum. Macam orang zaman dulu, kalau dia nak cari penyembuh sakit, dia cari air dalam masjid. Kenapa cari air masjid? Banyak perubatan-perubatan Islam digalakkan mengambil air masjid. Apatah lagi air yang ada di dalam kolam masjid itu dimandikan. Kenapa? Sebab air masjid itu tempat biasa dengar azan. Dengar azannya, dengar baca Qurannya, dengar tahlilannya, macam-macam. Jadi baik. Sebab itu air masjid itu dijadikan sebagai barokah untuk menjadi sembuh sakit. Jadi kalau tuan-tuan ada contoh nak baca Yasin kan, baca Yasin, ambil air masjid lah. Nak buat mandi, ambil air masjid, baca Yasin, nak buat mandi. Gitu. Kalau nak buat minum, sedikit aja minum. Kalau satu botol tak, sedikit sebagai isyarat. Itu pun boleh. Itu air masjid, dia barokah. Gitu ya. Macam hujan itu barokah. Air hujan itu pun barokah. Itu sunat, bukan sunat. Bila sebut barokah, kita dibenarkan mandi hujan. Sebab hujan ada barokah. Alhamdulillah lah lepas tu. Sebab air hujan itu penyembuh sakit. Lepas tu orang zaman dulu, kiai-kiai dulu, dia ambil air hujan bila? Malam Jumaat. Ambil air hujan malam Jumaat, diminumkan. Hujan itu ada barokah. Waktu malam, diambil. Air hembun pun ada barokah. Itu kiai-kiai dululah. Orang dulu, saya ingat Kiai Sarip, dia bagi tahu, kalau hujan malam Jumaat, kalau hujan hari Jumaat, maka hujan akan berterusan seminggu. Kata dia lah, wallahualam.
Tu orang Jawa Perimpun dulu dia belajar itu, kita tak tahu lah kan. Jelas Maka itulah, senantiasa gini lah kesimpulannya. Air wudu itu memang ada ubat, jadi ubat. Orang alim dulu begitu. Ambil air wudu pertama, basuhan lebihan tadi dia ambil minum. Lagi pada anak-anaknya. Itu orang dulu alim-alim sebab dia ambil barokah daripada air wudu tu. Ambil berkat. Sebab air itu dalam kitab Al-Hujwiri itu, Kashful Mahjub, air itu adalah rahmat. Disebut air rahmat. Air wudu ni air rahmat. Air adalah rahmat bagi umat Islam. Bagi manusia adalah rahmat. Itu air rahmat lah. Air hujan rahmat. Air wudu rahmat. Air zam-zam rahmat. Air celah-celah jari Nabi itu lagilah rahmat. Air yang paling utama adalah air bukan air zam-zam. Air yang keluar daripada celah-celah jari Nabi. Jadi air zam-zam jatuh nombor dulu. Gitu. Boleh faham Itu air hujan. Lagi tak ada soalan bab ni tak? Kemudian kita baru masuklah bab janabah, mandi hadas. Kenapa suruh mandi hadas Ingat yang bab sentuh kulit laki perempuan itu dah biasalah kita dengan bab wudu ni Cuma ada orang tanya juga memegang kemaluan binatang batal wudu, jawapannya tidak. Kita pegang kemaluan kucing ke tak batal wudu sebab dia bukan manusia. Kalau kita jumpa kemaluan orang tepi jalan kan, itu pun sebagian ulama mengatakan selagi berbentuk maka dia batal wudu. Dalam bahasa Syafi'i kata begitu, berbentuk. Kalau tak berbentuk dah hancur dah. Namun ada sebagian ulama mengatakan tak batal wudu sebab dah tidak melekat pada badannya. Gitu. Itu boleh pilihlah mana-mana. Jadi biasanya bila sebut junub ada 3-4 perkara lah. Pertama berkaitan dengan bersubuh, keluar mani ataupun haid ataupun nifas ataupun wiladah. Nanti kita akan bincang fikih akan datang. Kita tasawuf dulu lah kat sini Jadi dalam kitab Siratul Talibin Syekh Ihsan Ibn Dahlan Al-Jamsi Al-Jamfasi dalam kitab Syarah Ulumuddin dikata apa? Nadahu rabbuhu ya Adam akalta minha wa qad nahaituka. Ini cerita pasal haid sedikit lah. Dia cerita kat sini berkaitan dengan apa sebab perempuan ini datang haid setiap bulan. Ini sejarah bukan ikut kajian sains, bukan, ini sejarah kitab. Dia kata suatu saat Allah memanggil Adam, ya Adam akalta minha wa qad nahaituk. Wahai Adam, kenapa engkau memakan khuldi ini, buah khuldi, padahal aku telah melarangmu. Atau amat ni Hawa'u, kata Adam. Saya pun baru tengok tadi kat sekolah dalam kitab Siratul Talibin ni. Kata Adam, aku diberi Hawa yang bagi buah khuldi itu. Lalu Allah tanya pada Hawa, at'amat ni Hawa, qala li Hawa lima at'amti, qalat amaratnil hayya. Dia kata, kenapa engkau menyuruh Adam untuk memakannya? Gitu kan. Kata Hawa, aku diperintahkan oleh ular. Dalam kitab lah. Ini kitab-kitab lama ni, kitab tasawuf lama tu kan. Susah dia kita tasawuf lama-lama ni kan. Saya cari-cari jumpa kitab-kitab ni kan. Lima amartiha qalat amarani iblisu. Dia tanya ular pula, wahai ular, kenapa engkau menyuruh Hawa makan buah ini? Kata ular, amarani iblisu, aku diperintahkan oleh iblis. Allah berfirman kepada Hawa, amma anti ya Hawa fakama adamaitis syajarah fatadmina kulla syahrin. Lalu Allah berfirman, wahai Hawa, adapun kau wahai Hawa, aku akan membuatmu mengeluarkan darah setiap bulan.
sebagaimana kau telah membuat pohon itu menitiskan getahnya. Oh, gitu. Kata dalam kitab Siraj Al-Tawhid. Pasal hawa tu ambil buah khuldi itu keluar getahnya. Gitu. Jadi kerana itulah aku arahkan mana kau ni nanti bila turun ke bumi akan hit lah dia. Gitu ya. Setiap bulan. Lepas tu kata dia lagi, sedangkan kamu wahai ular, aku akan memotong kedua kakimu dan kamu akan berjalan di atas perutmu dan wajahmu. Ular ini kalau dalam sejarah, dalam kitab itu saya lupa tu. Dalam sejarah Nabi Adam, ular itu asalnya ada kaki dan tangannya. Ada kaki, ada tangan, dan binatang yang paling cantik di surga itu waktu itu adalah ular. Ya. Ada tangannya, ada kakinya, ada telinganya gitu. Namun bila turun ke bumi Allah buang kaki dan tangannya, dia berjalan dengan perutnya dan juga dengan wajahnya. Dan ular itu kalau kita faham bahawa Nabi Adam Iblis sewaktu dia masuk ke dalam syurga kerana nak menggoda Adam, dia masuk ke dalam mulut ular, kan gitu kan. Sejarah tu Israeliat ke wallahu alam lah. Bila kita baca Zuhur disebut begitu. Bila kita baca Zuhur karangan anak murid Imam As-Suyuti. Dia masuk dalam mulut ular. Sebab itu mulut ular itu berbisa. Mana yang diduduki iblis mesti berbisa. Kalau setan iblis dia kan mesti jadi penyakit. Macam tu lah. Waktu ular itu berbisa. Tempat duduk iblis itulah, tempat itulah keluar berbisa. Allah alam lah. Di situlah. Kemudian bila kita masuk bab janabah sikit. Dekat sini disebut, maka apabila engkau datang kedatangan janabah daripada mimpi, ataupun jima, ataupun haid, ataupun nifas, ataupun wiladah, maka ambillah olehmu bejana air kepada tempat mandi dan basuh olehmu akan kedua tanganmu 3 kali dan hilangkan olehmu cemar-cemar yang ada di atas badanmu. Kemudian engkau ambil wuduk seperti cara yang dahulu serta segala doanya. Maka apabila selesai engkau daripada mengambil wuduk, maka tuangkan olehmu akan air itu ke atas kepalamu 3 kali. Serta engkau berniat mengangkat janabah atas barang sebagaimana seperti engkau kata, nawaitu rafa'al janabah. Saja aku mengangkat janabah. Gitu. Dia cerita kat sini tentang bagaimana cara mandi. Cara mandi, tuangkan kepala. Sebelum itu disunatkan kita membuang yang cemar-cemar dulu. Ada getah ke, ada yang tak boleh melekat. Ada orang tanya saya, Ustaz, puitik tu puitik. Puitik kan melekat tu kan. Puitik tu kalau kita bawa wudu boleh tak? Puitik ni kan dia melekat dekat kuku kan. Kalau puitiknya tu masih ada, contohnya macam puitik, panggil puitik tak tahu puitik. Pengecat kuku tu kan. Kalau kita letak, benda tu masih ada. Tapi kita buang, kan ada warnanya betul. Kalau warnanya itu kekal di kuku, wuduknya sah. Tapi kalau puitiknya itu masih ada, bukan warnanya, tak sah. Macam inai. Inai kalau kita pakai, kan ada pakai daun. Dulu kan pakai daun kan, ditumbuk-tumbuk. Sekarang dah ada modern, ada cara dia sendirilah. Maka kalau melekat kat situ, tapi biasa daun inai ni tembus. Pasal dia daun basah kan. Kita tuang air wuduk pun dia akan menembus ke bawah. Macam inai lah. Yang tinggal adalah kalanya, maka boleh. Dia sah. Maka buang cemar-cemar dulu. Lepas cemar-cemar, maka basuhlah kemaluannya dulu. Basuh kemaluannya depan belakang. Kemudian sunat berwuduk dulu. Berwuduk dulu lah. Lepas berwuduk, barulah jirus kepala sebelah kanan kan. Kanan dulu 3 kali. Baru kiri 3 kali. Barulah seluruh badannya disimbah dan digusuk-gusuk ratakan air. Itu je caranya begitu. Namun ketika kita kita tengah mandi hadas, maka tidak
kita tidak perlu, kita tidak boleh menyentuh kemaluan. Kita dah berwuduk kan, berwuduk, kita mandi hadas. Waktu kita mandi hadas itu tidak dibenarkan menyentuh kemaluan. Kenapa? Nanti wuduknya batal. Bang. Sebab tu orang yang mandi hadas, setelah dia ada wuduk waktu itu, dia boleh terus sembahyang. Tak perlu ambil wuduk lagi sekali selepas dia mandi hadas. Bang. Sebab dia dah berwuduk tadi. Tapi kalau dia tengah mandi hadas, dia kencing, wuduknya batal. Begitu. Wuduknya batal. Ataupun dia kentut, wuduknya batal. Ataupun dia terpegang kemaluan dia, batal. Gitu. Maka nanti lepas dia mandi hadas, dia kena ambil wuduk semula. Macam itulah keadaannya gitu aja. Tak susah pun. Maknanya cuma kalau kita tak nak kanan dulu, tak apa. Nyemplung dalam parit ke, masuk dalam kolam ke, sekali tenggelam aja kita niat kat situ, boleh, tak masalah. Cuma adab di sini, kita pasal adab, mesti mulakan kanan dulu. Adabnya pertama basuh tangan dulu. Kalau bersetubuh dengan istrinya, basuh kemaluannya dulu. Lepas tu dah basuh, cemar-cemar dibuang. Lepas tu barulah ambil wuduk. Lepas wuduk, teruslah menyimbah sebelah kanan. Ada sebagian sebelah kanan dulu, bahu kanan 3 kali, baru bahu kiri 3 kali, baru kepala 3 kali, baru seluruh badannya simbah semuanya. Sampailah di kaki-kakinya, sampai tapak-tapak kakinya. Maknanya kalau orang perempuan dia ni kena cangkung gitu kan, kena mencangkung, yang ada buasir, kena, kalau misalnya kata tenggelam semua, kena keluarkan sedikit, gitulah. Itu tak bermasalah. Cuma hadas, mandi hadas ni sebagai ulangan aja. Kita dah biasa mandi hadas ni, tak bermasalah pun. Itu. Tatu ini kalau dah memang tidak boleh hilang, mandi hadas macam biasalah. Sekarang ni zaman tatu kan. Orang Malaysia ni pun dah banyak bertatu. Artis pun bertatu. Padahal tatu ini dilaknat oleh Allah Ta'ala. Namun Indonesia tengok, pergi masjid pun bertatu. Pekerja Indonesia, pekerja dekat Sabah yang saya tengok ke sini, Islam bertatu. Seolah macam tak ada hukum. Padahal dilaknat Allah Ta'ala. Lepas tu disuruh buang tatu tu kalau boleh. Kalau tak boleh juga, sekarang ni dah ada alat untuk buang tatu kan. Tembak. Boleh hilang. Saya tak tahu masalah petatu ni, dia suka tatu ni. Biasa dia menghalang air sebab dia cat. Tatu ni cat punya. Dia sebab itu kalau misal kata dah tak boleh, ulama kata kalau dah pakai tatu tak boleh hilang juga. Tak boleh buat apalah. Kena buat macam biasa lah. Lepas tu dah jadi kekal kan. Dah jadi kekal, tak boleh buat apa. Banyak orang-orang yang pakai tatu ni taubat akhirnya tamat. Ada satu pekerja tu tukang masak Islam, tapi tatu dia, tatu. Dan bila saya datang, dia tutup tatu tu. Dia sendiri kalau saya datang kedai tu, dia tutup tatu tu. Saya tahu dia tatu. Malu katnya dengan saya tu. Saya bual dengan dia, selalu bual dengan dia. Dia pakai macam ni lah, handshot Bila saya nampak dia buka tu, bila saya datang kedai dia, dia mesti tutup cepat-cepat. Dia tahu saya ustaz katnya. Kalau dia saya nampak, saya sarahkan dia jual. Tak nak buka. Jadi tatu ni, kalau kawan-kawan bertatu, dia buang lah. Sebab tatu ni ada kaitan dengan api neraka di akhirat. Kemudian jinabah. Kita cerita jinabah pula. Secara bahasa disebut jauh. Janabah ini maknanya jauh. Orang yang berjunub berarti jauh dari kesucian, baik lahir maupun batin. Jadi janabah itu jauh. Ini syarah dia lah. Jadi ghusl berarti mencuci atau membersihkan. Maknanya apa? Isyarat sebagai kembali kepada jauh tadi kepada dekat. Jadi mandi itu janabah ataupun berjanabah ataupun berhadas itu maknanya jauh dengan Allah Ta'ala.
Nah gitu. Jadi bila mandi disebut membersihkan. Jadi isyarat bermakna kembali kepada kedekatan dengan Allah setelah jauh. Begitu. Jadi orang yang berjunub itu berhadas, haid ke, nifas ke, wiladah ke, dia disebut jauh dengan Allah Ta'ala. Maka mandi itu sebagai menyucikan badannya kembali dekat kepada Allah Ta'ala. Gitu. Sebagaimana kata Imam Al-Qusairi dalam kitab Risalah Al-Qusairiyah. Dia kata apa? Setiap tahara penyucian pada hakikatnya adalah tazkiyah, penyucian jiwa. Maka sebagaimana jasad dibersihkan dengan air, roh dibersihkan dengan zikrullah. Jadi air itu adalah sebagai pembersih bagi jasad. Gitu. Sebab itu orang yang berjanabah tadi dia kotor. Maka untuk kembali kepada bersih dia kena janabah. Kenapa? Kena mandi janabah. Dalilnya tak payah sebut ya. Jadi disebutkan sini fatoharu, suci lah. Kita disuruh menyucikan. Kita tengok dalam pandangan Imam Al-Hujwiri. Saya cari dalam kitab Ibn Arabi dalam kitab Futuhul Makkiyah. Apa makna junub tu ni? Wal janabatu bu'dun yaqulu ruhi an hadratil qudus li istila'i syahwati alaihi. Junub adalah jarak keterjauhan yang terjadi pada roh dari hadirnya Allah. Betul. Orang yang berjanabah, berjunub, dia lupa dengan Allah Ta'ala. Lupa waktu itu. Lalai lah. Seluruh badannya lupa. Dia cuma mengingat akan kesenangan rohaninya. Kesenangan syahwatnya. Begitu kan? Bukan syahwat itu berdosa tak. Tapi lumrahnya begitu. Allah Ta'ala ciptakan syahwat ini untuk sesuatu hal yang lebih penting kan. Kalau tak ada syahwat, tak ada nafsu lah. Tak jadi kita semua ni. Gitu. Namun Allah ciptakan syahwat itu bukan kerana berdosa tak. Memang lumrahnya hidup begitu. Dia kata junub itu lalai dah orang. Sebab itu disuruh mandi. Kalau orang yang berjanabah dia tak mandi, dia akan lalai nanti seumur hidupnya. Berbanyak orang yang ahli zina, yang tak pernah sembahyang, tak kenal mandi junub. Zina itu dah jadi makanannya. Lalai aja. Tak pernah mandi. Banyak. Saya jumpa orang yang ahli zina, mandi hadas tak tahu. Terus kuncinya. Tengok orang kafir, mana dia fikir mandi jenazah, mandi janabah. Zina ni dah biasa dah. Kafir. Ini logik. Saya bual dengan rumah saya, bual orang-orang Cina ni bual pasal cikgu Cina cerita kan. Cikgu rumah saya pula macam ramai ada India seorang. Cikgu India gitu. Orang-orang kafir orang Cina ni kalau dia nak kahwin kan duduk serumah dulu kan. Serumah dulu. Agak-agak serasi terus, tak serasi tinggal. Macam tu. Tak ada hukum. Tapi India tidak. India ni macam orang Islam juga. Zina itu haram. Tapi padahal bukan mana-mana kitab-kitab agama lah. Saya baca kitab-kitab agama yang seluruh agama. Tak ada satu agama pun menghalalkan zina. Tak ada satu pun. India kuno dulu berzina terus dibunuh. Bukannya disebat tak bunuh terus lah. Itu dulu zaman dulu. Jadi wal janabatu bu'dun yaqa'ur li ruhi an hadratil qudus. Junub adalah jarak kejauhan yang terjadi pada roh dari hadirat kudus yakni Allah kerana dikuasai oleh syahwat. Hilang kita. Waktu itu tak kenal. Sebab itu orang yang berzina itu disebut orang yang berzina itu tidak beriman waktu itu dia berzina. Tak ingat apa? Sebab itu jangan hampir zina itu tak boleh. Yang Nabi sebut orang berzina itu tak ada iman waktu itu. Mana kalau dia mati waktu itu tak ada iman. Ngeri. Banyak orang berzina. Tu tahun berapa tu? Ada orang berzina dekat hotel mati. Jawatan tinggi pula tu. Ini berlaku.
Dia tua dah, 60, 70. Ada yang ni dia zina dengan anak tirinya, mati. Macam mana tu? Sebab kebiasaan begitu. Sebab Allah Ta'ala ni akan matikan orang dengan apa sifat kebiasaan dia. Zina, mati zina. Banyak macam tu. Di Indonesia tu orang yang mati joget. Mati waktu joget. Nyanyi siang malam. Matinya waktu nyanyi juga. Ada satu orang kat api-api tu, orang gila kan, main tu di jalan aja. Dia saya bagi dia duit. Dia kata, saya nak RM5. Dia bagi RM10. Tak nak RM5 je. Tak nak sudah. Matinya pun kena langgar orang berjalan. Biasa je kat tepi jalan. Ni yang dekat Pontian Besar kan ada orang yang jengkot kan. Lalu pergi surau rajin. Ada di saya nampak dekat surau tu lah. Pun matinya kat tepi jalan. Insiden. Macam tu lah kebiasaannya. Siapa yang kebiasaannya mati, mati pula. Kebiasaan mati. Selalu pergi masjid, insya-Allah matinya balik masjid. Matinya nanti, yalah. Insya-Allah lah kebiasaan begitu. Yang hari-hari ke masjid, mesti baliknya tadi baru lepas sembahyang asar, aku jumpa dia. Mana surga lah tempat dia. Tadi aku nampak zuhur dengan aku. Maknanya kalau orang cakap begitu je, itu maknanya orang tu ahli syurga lah. Tanda-tanda ahli syurga begitu disebut. Tadi subuh aku jumpa dia. Tadi subuh aku nampak dia. Gitu kan. Ada orang mati hari Jumaat malam Sabtu. Aku baru tadi jumpa dia sembahyang Jumaat sebelah aku. Syurga lah tu tempatnya. Bermakna baik. Begitu lah. Juga semalam aku nampak dia karaoke dengan aku. Habislah. Baru joget lambat semalam dengan aku. Habislah. Masalah tu. Boleh sambung. Fa idza ghatasala al-'abdu bil ma' wa huwa aslul hayati wa ramzul rahmah. Apabila seorang hamba mandi dengan air yang merupakan asal kehidupan dan simbol rahmat. Air itu adalah asal kehidupan dan juga simbol rahmat. Ada ila maka na alaihi minal qurbi fa innal ma'i tahurun yuzhib asratil kal bu'da. Dia kembali kepada kedekatan semula sebab air adalah sesuatu yang menyucikan, yang menghilangkan bekas keterjauhan itu. Itu ulama sufi kata begitu. Tujuan mandi adalah untuk kembali dekat pada Allah Ta'ala semula. Sebab orang yang berjunub itu pertama dia lalai dengan Allah Ta'ala. Dia tak ingat. Lalai. Cuma dia lebih kepada keseronokan, keindahan syahwat itu. Kemudian dia pun letih, lemah. Lagi lupa dia. Maka bila dengan dia mandi tadi, segar badannya, kembali semula. Tadi bila kita lalai dengan Allah Ta'ala, jauh dengan Allah Ta'ala, jauh kita. Jauh. Bila kita mandi, balik semula pada dekat dengan Allah Ta'ala. Sebab tu banyak orang yang lepas dia berjunub dengan isterinya malam itu, dia mandi segar. Sebab tu kalau tak nak mandi, sunat berwudu. Kalau malas nak mandi, sunat berwudu. Bila berwudu, maka malaikat dekat dengan orang yang berwudu selepas junub. Macam orang haid tadi haid, yang dia sudah habis haidnya, belum mandi, maka sunat baginya berwudu. Boleh wudu. Macam orang junub, selepas dia junub, sunat wudu, kan begitu. Namun bila masa haidnya datang, tak sunat berwudu, haram. Faham? Sebab bila dia haid, nak menuju kepada mandi, kan sunat wudu. Dia faham tak ni? Orang perempuan haid, bila dah 7 hari, darahnya dah tak keluar dah. Darah dah tak keluar dah. Maka sunat dia berwudu. Macam mandi junub tadi, orang yang berjunub, dia nak tidur. Nak tidur. Maka dia sunat berwudu. Begitu. Dia tak sama haid dengan junub. Tak sama. Boleh faham
Jadi kalau tak berwuduk, dia berjunub. Sebab Nabi bila dia berjunub, dia berwuduk lepas itu. Dia sambung tidur. Begitu, ada kalanya begitu, sebagai wahyu lah. Boleh. Tapi kalau dia mandi malam itu, badannya segar, maka kembali, dia nak sembahyang malam. Begitu. Gitulah. Tapi kalau malas, wuduk je lah. Sebab berwuduk, waktu itu, kalau kita berjunub, tidak berwuduk, yang datang setan. Kalau dia berwuduk, jadi malaikat akan datang bagi orang yang junub, kemudian berwuduk. Gitu. Apatah lagi dia mandi. Mereka kalau tak nak mandi malam tu sejuk, berwuduk lah. Gitu ya. Sunat berwuduk baginya. Dia faham ya? Kemudian kasih jelas ringkasan daripada Ibn Rabi'. Al-janabah bukan sekadar keadaan fikih, tetapi keadaan roh yang jauh dari cahaya kesucian ilahi akibat syahwat. Ulang-ulang juga kita faham. Waktu bila mandi ni, dalam kitab Kashful Mahjub pula. Kenapa disuruh mandi? Mandi adalah penyucian seluruh anggota akan dosa-dosa. Dosa kepala sampai seluruh badannya. Sebab itu dalam doa, kalau kita berdoa, ya Allah ampunkan dosaku, dosa seluruh anggota tubuh badanku. Sebab nanti seluruh badan kita nanti dalam neraka akan dibakar seluruhnya. Jadi seluruh badan ni. Kenapa orang berzina itu kena rejam sampai mati? Itu kan. Ataupun dibaling direjam sampai mati, disebat 100 kali, kan gitu kan apa? Sebab orang berzina itu direjam sampai mati. Orang yang berjunub, berzina itu merasa keindahan syahwat itu daripada hujung kepala sampai hujung kaki. Semuanya lalai, tangannya, kepalanya, hatinya lalai. Seluruhnya itu berdosa Allah Ta'ala, lalai. Sebab itu dihumban dalam neraka seluruhnya orang-orang yang berzina itu. Gitu. Kenapa? Sebab waktu dia berbuat zina itu, pertama hilang iman. Seluruh badannya itu dianggap tidak beriman. Kemudian dia merasa nikmat keseronokan zina itu seluruh jasadnya. Badannya, mukanya, matanya, semua seronok. Maka dia dibaling, direjam sampai mati. Dia akan merasa kesakitan seluruh badannya itu. Dia baling kakinya, tangannya, badannya, kepalanya, merasa seluruhnya sakit. Setelah itu direjam sampai mati. Bagi yang anak dara, kenapa orang yang zina muhson ini, ataupun zina yang dari suami dan isteri, sekarang ada banyak berlaku. Kalau baca Facebook aja. Ada suami, ada isteri, berzina pula tu. Kenapa dia sampai mati? Sebab tak ada ubat dah. Dah ada yang halal, ambil yang haram. Padahal begitu je, itu aja. Padahal itu aja. Tak ada apa pun. Tapi kerana ikut syahwatnya, melampau, kan, ambil seronok yang lain pula, dicampur dengan setan pula tu, maka rejam sampai mati. Tak ada ubat lain dah. Yang halal dah ada dah. Yang bujang tu pun belum pernah ada. Rejam disebat 100 kali. Kenapa sebat 100 kali? Supaya merasa sakit seluruh badannya. Sakit seluruh kakinya sakit, tangannya sakit. Sakit kat belakang ni, seluruh badannya akan merasa sakit. Gitu. Bukan denda. Sebat 1 kali. Share lagi. Al-bu'da yaqa'liru an hadatil qudus. Syahwat menutupi hati sehingga terhalang dari pancaran suci. Bila kita bersyahwat, syahwat ini menutupkan hati kita. Orang yang berkeinginan nafsu nak mencuri, hatinya bisik ke? Tak ada. Hatinya dihalang oleh nafsunya tadi. Begitu. Begitu juga zina, ataupun berzina, ataupun kita sedang bersama isteri, contohnya kan. Gitulah. Maka syahwat itu menutup hatinya. Sehingga terhalang dari pancaran suci. Tak ingat Allah lah.
Al-aghtasilu bil mandi bukan hanya tindakan fisik, secara simbolik adalah kembali kepada rahmat dan kehidupan rohani. Mandi itulah bagi kita jadi segar, kembali ingatan kita kepada Allah Ta'ala. Kalau kita tak mandi, ketika letih, lepak, malas kan. Bila malas tak sembahyang, tak boleh. Tak boleh ya. Sebab itu kena bermandi hadas. Tak perlu mandi segera lah, tak wajib mandi segera pun Kemudian al-mutahhur air sebagai lambang tajalli rahmat yang menghapus bekasnya jauh tadi. Lebih air lah Jadi junub itu kesimpulannya menjauhkan diri dari Allah Ta'ala. Mandi itu kembali kepada dekat kepada Allah Ta'ala. Kembali dekat kepada Allah Ta'ala. Itu maksudnya lah Sebab itu bila kita lepas mandi, kita akan rasa segar badannya, rasa kembali kepada Allah Ta'ala. Malam tu berzikirlah pada Allah Ta'ala, sembahyang malam, badannya cerdas gitu Boleh faham Itulah kesimpulannya. Ada soalan tak? Kalau tak ada, dah lah 38, 16 dah lebih dah ni Saya cadang memang tak boleh lebih-lebih sangatlah nanti mengantuk nanti. Itu ringkasannya lah dalam kitab Futuhat Al-Maqiyah oleh Imam Ibnu Arabi, menjelaskan tentang mandi itu. Jadi mandi bukanlah mandi biasa, bukan. Sebab itu disunatkan mandi hari raya. Kenapa? Menyucikan seluruh tubuhnya daripada dosa-dosa yang ada. Tadi kita ni bulan puasa kan, Ramadan, kan kita cuci dosa, tambah dengan mandi, bertambahlah cuci. Waktu sunat, waktu kita mandi tadi, minta Allah Ta'ala supaya dapat menghapus segala dosa-dosa seluruh anggota badannya. Minta dengan Allah Ta'ala supaya cergas, suci hatinya daripada syahwat-syahwat yang jahat. Itulah tu guru-guru pesan begitu. Mandi saja niat, ya Allah, mudah-mudahan bertambah nikmat beribadah, bertambah segar ibadahnya, bertambah bersih hatinya. Gitulah. Kalau boleh setiap perbuatan kita kena ada niat yang baik. Macam wuduk tadi kan, basuh wajah, ya Allah, kalau saya basuh kumur-kumur, ya Allah, keluarkanlah segala perkataan-perkataan kotor aku ni, buanglah. Arti kumur-kumur lagi, masukkanlah dalam mulutku ini untuk suka baca Al-Quran, suka berzikir, suka kepada kata-kata yang baik-baik. Macam tu. Nanti bila basuh wajah, ya Allah, jangan kau hijabkan aku denganmu, ya Allah, supaya kita tak dihijab. Mana kita ke mana pergi dapat mandang Allah Ta'ala. Basuh lagi, ya Allah, mudah-mudahan mata aku ini selalu memandang hal yang baik-baik. Tutuplah mataku hal-hal yang buruk-buruk. Jadi kita punya wudu ada rohnya. Gitu. Basuh tangan begitu, ya Allah, tangan adalah lambang perbuatan, ya Allah. Jadi kalau tangan ini sentiasa buat hal-hal yang baik-baik. Kiri, ya Allah, dia katakan jangan buat hal yang buruk-buruk. Kepala, minta Allah pikirkan hal-hal yang kau redai. Apa saja doamu. Kaki biasa melangkah ke tempat yang murni, yang suci. Jadi sentiasa wudu itu tadi ada dia punya rohnya, hidup. Nanti bila kita selalu buat begitu, nanti sembahyang pun ada rohnya kita sembahyang. Sembahyang ada nama Allah saja kita sebut. Tapi begitu kita sembahyangkan, ingat Allah, jadinya begitulah. Buatlah. Nanti sembahyang ingat Allah aja. Sebab wudunya tadi kita ingat Allah, maka sembahyang ingat Allah Ta'ala. Mandi begitu. Bila kita mandi, niat ya Allah supaya bersih hati ini daripada segala kotor. Supaya syahwat kita ni kita dapat kawal. Jangan sampai kita buat perkara-perkara yang mungkar. Niat dalam mandi itu niat aja. Nanti bila kita lepas mandi, terasa nak sembahyang sunat, terasa nak sembahyang malam, terasa nak zikir. Mari kita lakukanlah begitu. Di ulama-ulama begitu. Jangan kita susah-susah. Nak wujudkan roh dalam wudu adalah dengan menambah niat setiap apa yang kita buat. Sebab niat itu adalah rohnya ibadah. Tak ada niat, ibarat kita hanya membasuh jasmaninya saja. Bila ada niat, betul niat adalah rohnya ibadah. Bila ada niat, datang rohnya. Minum air ini kalau kita tak ada niat,
maka jadi minum air aja. Kalau ada niat, ya Allah, air ini mudah-mudahan dapat menyembuhkan aku sakit. Macam makan ubat Panadol, niat ya Allah, mudah-mudahan dengan ubat ini kau nyembuhkan aku. Ada rohnya kat situ kan. Maka kembali pada Allah Taala, sentiasa ingat Allah Taala. Wallahu a'lam bishawab. Marah dan suratul Asr. Asyhadu an la ilaha illallah. Bismillahirrahmanirrahim. Ilal ladzina amanu wa 'amilus solihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.